ويسر وتمم بالخير أما بعد. Terima kasih pada Mazlina Ismail. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Pendengar yang setia menunggu saat yang sebegini. A'udzu billahi minal alim minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastahdihi wa nastaghfiruh. Wa na'udzu billahi min syururi anfusina wa min sayyiati a'malina. May yahdihillahu fala mudilla lahu wa may yudlil fala hadiya lahu. Wa asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lahu wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. Allahumma shalli ala nuril anwar wal asrar wa tiryaqil aghyar wa miftahi babil yasar sayyidina wa maulana Muhammadin al-mukhtar wa alihi al-athhar wa ashabil akhyar adada ni'mil ifdalih. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi salatan analu bisriha hifdzal Qur'an wal amali bih warzuqni min ilman munira wa sallim tasliman katsira bi rahmatika ya arhamar rahimin. Bismillah wa subhanallah alhamdulillah wa la ilaha illallah wallahu akbar wa la haula wa la quwata illa billahil aliyil azim azizil alim adada kulli harfin kutiba wa yuktabu abad abidin dahrad dahir inna huda Allah yahdi liman yuridu hadina Allahumma fa'alna afdal alif waqina fid din wa 'allimna at-ta'wil wa at-tathbit rabbi yassir wa la tu'assir akrim rabbi tammim bi khair rabbi zidni ilma Allahumma inni istawda'tuka ma 'allamtani farudhu ilayya inda hajati wa la tunsini rabbal alamin rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim amma ba'du. Faqala ta'ala fi kitabil aziz syahrul ramadhan alladhi unzila fihi al-Qur'an hudan lin-nas wa bayyinatin minal huda wal furqan. Al-ayah. Firman Allah dalam surah Al-Baqarah yang artinya bulan Ramadan diturunkan pada bulan Ramadan itu Al-Quran yang menjadi petunjuk kepada manusia dan merupakan keterangan yang jelas nyata dari petunjuk kepada kebenaran berkait dengan hukum ahkam peraturan Allah dan juga dapat membezakan di antara yang hak dan yang batil. Hadirin hadirat muslimin muslimat, alhamdulillah dapat kita berkumpul berhimpun pada petang ini, sama-sama kita berada dalam majlis tazkirah, majlis peringatan berdasarkan firman-Nya dalam surah Az-Zariyat, wa dzakkir fa inna dzikra tanfa'ul mu'minin. Wa dzakir, sampaikanlah peringatan, tazkirah. Zakir, kalau kita belajar dalam bidang ilmu bahasa Arab, fi'lul amr. Fi'lul amr, yakni kata perbuatan perintah yang menunjukkan bila fi'lul amri li amri biwujud. Perbuatan kata perintah menunjukkan perintah wajib, maka beri peringatan, sampaikan tazkirah ni wajib. Fa inna dzikra tanfa'ul mu'minin, maka sesungguhnya peringatan itu memberi manfaat kepada orang-orang yang beriman. Sama ada tazkirah yang kita majliskan secara langsung maupun secara tidak langsung, di mana-mana peringatan agama itu memberi manfaat kepada kita semua. Jadi kita dah bulan Ramadan ini, ayat yang saya baca dinyatakan secara jelas, disebut syahrul Ramadan, bulan Ramadan. Bulan Ramadan ini bulan yang paling mulia berbanding bulan-bulan Islam yang lain.
Dan mulianya Allah sebut secara jelas syahrul Ramadan, bulan Ramadan, allazi unzila fihil Quran, yang telah diturunkan pada bulan Ramadan itu Al-Quran. Mulia Ramadan, kita berpuasa, diwajibkan berpuasa dalam bulan Ramadan. Dan mulia bulan Ramadan diturunkan bulan-bulan Ramadan itu Al-Quranul Karim. Yang dimaksudkan diturunkan Al-Quranul Karim itu turunnya dari Al-Lauhul Mahfuz ke langit dunia, As-Sama'ud Dunya, langit dunia, dalam peristiwa Al-Isra' wal Mi'raj. Nabi naik ke langit yang pertama, bertemu dengan Nabi Adam. Disebut dalam riwayat, laqiya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam Adam. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bertemu dengan Nabi Adam, bapa manusia, Nabi Adam. Maka Nabi Adam berada di langit yang pertama masa pertemuan itu, dan di situ adanya tempat yang dipanggil dengan namanya Baitul Izzah, disebut Baitul Izzah. Maka Al-Quran dari Lauh Mahfuz turun ke langit dunia, Baitul Izzah itu disebut dalam Ulumul Quran, kitab Ulumul Quran, menyatakan dengan sebutan jumlatan wahidah atau daf'atan wahidah, jumlah sekaligus. Ertinya sekaligus yang mengikut turutan dari surah Al-Fatihah hingga surah An-Nas. 114 surah-surah di dalam Al-Quran yang kita panggil hari ini dengan 30 juzuk. Yang kita baca itu 30 juzuk. Itu Al-Quran, kalamullah, turun ke langit dunia 30 juzuk. Dan bila ke langit dunia itu, berlakunya itu adalah pada malam yang kita panggil dengan malam Lailatul Qadar. Sebagaimana firman-Nya dalam surah Al-Qadr, inna anzalnahu fi lailatul qadr wa ma adraka ma lailatul qadr lailatul qadri khairum min alf syahr tanazzalul malaikatu war-ruhu fiha biizni rabbi tanazzalul malaikatu war-ruhu fiha biizni rabbihim tanazzalul malaikatu war-ruhu fiha disebut biizni rabbihim salamun ya hatta matla'il fajr. Nanti saya tengok kalau tersalah. Allah kata apa? Inna anzalnahu fi lailatul qadr. Sesungguhnya kami telah menurunkan Al-Quran itu pada malam yang dipanggil Lailatul Qadr. Al-Qadr dengan maksud asyarfu wal izam, maksudnya malam kemuliaan, malam kebesaran. Lalu Allah sebut wa ma adraka ma lailatul qadr. Apakah engkau tahu apakah itu Lailatul Qadr, malam Lailatul Qadr? Al-Quran, tafsir Al-Quran bil Quran menyatakan Lailatul Qadr min khairun min Lailatul Qadri khairun min alf syahr. Malam Lailatul Qadar itu lebih baik dari 1000 bulan. 1000 bulan dikira dihitung tempohnya 83 tahun 4 bulan. Itu tempoh 1000 bulan. Dan malam Lailatul Qadar itu lebih baik dari tempoh 83 tahun 4 bulan. Lailatul Qadri khairum min alf syahr. Tanazzalul malaikatu war-ruhu fiha. Di mana malam itu para malaikat dan malaikat Jibril turun pada malam itu, yang mana dibawa urusan tahun itu untuk dibawa kepada tahun hadapan. Urusan yang nak dibawa untuk tahun hadapan. Maka segala doa permintaan mudah-mudahan Allah kabulkan untuk tahun yang kehadapan. Ini berdasarkan firman-Nya fa'alul lima yurid. Allah
Tuhan yang maha melakukan. Makna Allah mengubah suatu ketetapannya berdasarkan kasih sayang Allah terhadap para hamba-Nya. Walaupun ada ketetapan yang qadim lagi azali, ni dalam bidang tauhid lah, dalam bab al-qada dan al-qadar. Ini beza antara al-qada dan al-qadar menurut mazhab al-Asy'ariyah dan al-Maturidiyah. Nanti kan terjauh pula. Tapi saya nak sebut malam itu malam yang sangat mulia, lebih daripada 1000 bulan lebih baik. Tetapi baiknya itu disebut apa? Salamun hiya hatta matla'il fajr. Selamatlah, salam, sejahteralah malam itu hingga terbit fajar. Yang dikatakan malam dalam Islam ni dari waktu maghrib hingga waktu fajar, waktu subuh. Dari waktu maghrib hingga waktu subuh. Itu malam yang penuh dengan keberkatan. Kalau malam itu malam Lailatul Qadar, malam itu jugalah sebenarnya turun Al-Quran daripada Lauh Mahfuz ke langit dunia jumlah sekaligus. Sebab tu bila kita masuk malam 16 kan, kita biasa Masjid Surau baca surah Al-Qadr ni. Baca surah Al-Qadr. Tengah kita surah bila tarawih kita baca itu. Solat sunat tarawih kita baca surah itu. Kita menyebut tentang Lailatul Qadar dan kita menyebut tentang Al-Quran diturunkan 30 juzuk, 114 surah-surah di dalam Al-Quran. Namun turun pula daripada langit dunia, turun pula sampai kepada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam yang dibawa oleh malaikat Jibril. Wahyu yang pertama yang kita panggil wahyu yang pertama pada 17 Ramadan, yang kita sambut kita panggil dengan Nuzulul Quran. Nabi terima wahyu yang pertama itulah peristiwa yang dipanggil dengan namanya peristiwa Nuzulul Quran, turun Al-Quran. Dan turun itu bukan turun 30 juzuk sekaligus. Turun macam tu, bukan turun 30 juzuk sekaligus, tak turun macam tu. Turunnya secara berperingkat. Dan turun yang pertama itu sebagaimana firman-Nya dalam surah Al-Insan, Inna nahnu nazzalna 'alaikal Qur'ana tanzila. Sesungguhnya kami telah turunkan kepadamu wahai Muhammad Al-Quran tanzila, secara beransur-ansur. Quran turun secara beransur-ansur. Dan yang pertama turun apa ayatnya? Dalam surah Al-Alaq. Bismillahirrahmanirrahim. Iqra' bismi rabbikal ladzi khalaqa. Khalaqal insana min 'alaqa. Iqra' wa rabbukal akram alladzi 'allama bil qalam. Itu yang kita sambut 17 Ramadan tu. Turun itu 5 ayat. Iqra' bismi rabbikal ladzi khalaqa. Bacalah dengan nama Tuhanmu yang maha menciptakan. Ayat pertama turun, suruh apa? Suruh menuntut ilmu. Iqra', bacalah. Selidik, baca, belajar, mengkaji. Iqra', suruh baca. Maknanya ayat yang awal berkait dengan ilmu. Tu yang pertama. Ayat yang pertama turun. Dan turun wahyu itu menunjukkan baginda Muhammad sallallahu alaihi wasallam secara rasmi menjadi nabi dan rasul. Itu pertama, mulia nuzul Quran ni. Kalau kita nak banding dengan peristiwa kebesaran Islam, macam-macam. Peristiwa apa kita sambut Maulidur Rasul. Peristiwa apa kita sambut Al-Isra' wal Mi'raj. Peristiwa apa kita sambut? Peristiwa Ma'al Hijrah. Macam-macam peristiwa kebesaran Islam. Tetapi peristiwa nuzulul Quran, peristiwa yang sangat besar. Kenapa peristiwa yang sangat besar? Kerana peristiwa itu Muhammad sallallahu alaihi wasallam menerima wahyu yang pertama, dan secara rasminya, walaupun
ketentuan Allah, Muhammad itu dilahirkan memang akan menjadi Nabi dan Rasul. Tetapi secara rasminya sebagai seorang Nabi dan Rasul Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Itu pertama. Yang kedua, besarnya peristiwa nuzulul Quran dengan sampainya kepada Nabi sallallahu alaihi wasallam Quran itu, maka Quran itu sudah pasti akan sampai kepada kita umat. Dan hari ini benar-benar Quran itu ada di tangan umat Islam. Quran kalamullah, kata-kata Allah, cakap Allah Ta'ala di tangan umat Islam. Itu nombor dua. Itu mulia sungguh. Kita ni umat akhir zaman didatangkan Quran. Quran ni kalau nak dibanding dengan kitab-kitab samawi yang kita beriman, kitab terdahulu dari nabi-nabi terdahulu, seperti kitab Taurah, kitab Injil. Kitab Taurah, kitab Injil, kitab yang hari ini diputar belik dia punya, ditokok tambah, diubah oleh Yahudi, orang Yahudi. Mereka yang mengubah kitab itu. Yang ini timbul Bible, Talmud. Bible pula macam-macam versi, macam-macam diubah. Tetapi Al-Quran ini Allah pelihara. Janji Allah, jaminan Allah. Sebagaimana firman-Nya dalam surah Al-Hijr, inna nahnu nazzalna dzikr wa inna lahu lahafizun. Hari ini kita kena banyak baca Quran. Jadi saya ini baca Quran lah. Inna nahnu nazzalna dzikr wa inna lahu lahafizun. Sesungguhnya kami telah menurunkan zikr Al-Quran yang menjadi peringatan. Wa inna lahu lahafizun. Dan sesungguhnya Al-Quran itu Allah, kami pelihara, Allah pelihara, Allah jaga. Al-Quran sekali-kali tak dapat diubah. Walaupun dari sudut maknanya orang seleweng, salah tafsir sebagainya, tapi lafaznya orang tak boleh ubah. Walaupun macam-macam orang orientalis ke apa ke nak ubah, suruh datangkan satu surah yang macam Al-Quran, tak mampu. Wa in kuntum fi raibim mimma nazzalna ala abdina fa'tu bi surah min mithlih wa syuhada'akum min dunillahi in kuntum ta'lamun. Dan jika kamu dalam keadaan ragu-ragu terhadap hamba kami Muhammad, maka datangkanlah satu surah saja macam Al-Quran. Panggillah penolong-penolong kamu, apa yang kamu sembah, panggillah. Tentera kamu apa, panggillah. Panggil. Kamu sekali-kali tak dapat nak ubah. Tak dapat nak ubah. Wad'u syuhada'akum min dunillahi in kuntum ta'lamun. Apa disebut? Fa'tu bi suratin min mislih wad'u syuhada'akum min dunillahi in kuntum shadiqin. Panggillah sekutu-sekutu kamu, apa yang kamu sembah, jika kamu tu benar, in kuntum shadiqin, jika kamu benar, panggil. Maka sekali-kali satu surah pun mereka tak dapat nak buat. Ini Allah pelihara Al-Quran. Dan Al-Quran ni di tangan umat Islam. Kitab di tangan kita yang kita baca. Kitab petunjuk. Walaupun kita tak nafi, baca Quran, tilawah Quran, dapat pahala. Allah beri pahala. Disebut dalam hadis riwayat At-Tirmizi, man qara'a harfan min kitabillah falau bi hasanah wal hasanatu bi asyri amthaliha la aqulu alif lam mim harfun walakin alifun harfun wa lamun harfun wa mimun harfun. Barang siapa membaca satu huruf dari kitabillah Al-Quran, maka baginya dengan baca satu huruf itu satu kebaikan 10 ganda pahalanya. Satu huruf 10 ganda pahalanya. Aku tak kata Nabi SAW, aku tak beritahu alif lam mim itu satu huruf. Alif lam mim kita baca dikira satu huruf. Aku tak kata begitu. Akan tetapi alif dikira satu huruf, lam dikira satu huruf, mim dikira satu huruf. 30 kali ganda pahalanya.
Satu 10 kali ganda. Kalau kita baca Quran, nak pahala memang banyak pahala. Bahkan satu surah yang pendek dibaca 3 kali, pahalanya 30 juzuk. Apa dia? Surah Al-Ikhlas. 3 kali baca, pahala 30 juzuk. Pahala dia kalau nak kejar pahala. Tetapi tujuan Al-Quran diturunkan bukan sekadar kita mengejar untuk mendapat pahalanya, tetapi perkara yang paling utama Al-Quran itu untuk mendapat petunjuk. Dzalikal kitabul la raiba fi hudal lil muttaqin. Kitab Al-Quran ini tidak ada keraguan di dalamnya, menjadi petunjuk kepada orang-orang yang bertakwa. Bahkan disebut untuk orang beriman khusus, petunjuk yang khusus. Petunjuk yang umum untuk umat manusia seluruhnya. Hudan linnas, petunjuk kepada umat manusia seluruhnya. Yang beriman, yang tak beriman, kalau mengambil petunjuk Al-Quran, dunia jadi aman. Ini dia nak menunjukkan kepada kita kelebihan kitab Al-Quran yang ada pada kita, dan merupakan satu keterangan yang jelas nyata, petunjuk, dan juga ada itu hukum, ahkam, peraturan. Sekecil-kecil perkara hingga sebesar-besar, dasarnya adalah kitab Al-Quran. Tetapi hari ini apa yang berlaku? Kita baca Al-Quran dalam keadaan kita tidak mengerti apa isi kandungan Al-Quran. Bila kita baca Quran, kita tak ambil berat tentang isi kandungan Al-Quran. Sebenarnya satu azab untuk kita. Maknanya kita kena ada perubahan supaya kita baca Al-Quran dalam pada masa yang sama kita baca Al-Quran, kita dapat mengambil intipati daripada ajaran Al-Quran itu. Kalau kita tak tahu, sebab tu penting kita duduk dalam majlis ilmu. Ada asatizah, para guru yang mengajar Al-Quran. Bahkan disebut kepada kita kelebihan duduk berimpun belajar Al-Quran. Berdasarkan hadis riwayat Imam Muslim, wa majtama'a qaumun fi baitin min buyutillah yatluna kitaballah wa yatadarasunahu bainahum illa nazalat alaihimus sakinah wa ghashiyatuhumur rahmah wa haffathumul malaikah wa zakarahumullahu fi man indah. Tidak berimpun satu kaum, satu kumpulan, wa majtama'a qaumun fi baitin min buyutillah, di dalam rumah dari rumah Allah, masjid. Masjid ni tempat apa? Tempat sujud, tempat solat. Tempat solat itu kita kumpul, kita himpun di rumah-rumah Allah, di masjid-masjid itu. Tempat yang kita kata tempat sembahyang. Yatluna kitab Allah. Mereka baca kitab Allah, baca Quran. Wa yatadarasunahu bainahum. Dalam pada masa yang sama mereka saling belajar, mempelajari sesama mereka Quran itu. Kalau kita kira masjid ni solat ajalah, tapi disebut dalam hadis duduk masjid, baca kitab Allah, belajar kitab Allah, belajar Al-Quran. Itu yang kita panggil hari ini dengan tadarus. Orang yang tadarus ni, orang kita bila kata tadarus ni apa? Tadarus ni kalau disebut tadarus, dia kata tadarosa ya tadarosu tadarusan. Tadarosa ni saling belajar, mempelajari. Biasa bila kita buat tadarus, tadarus ni macam mana? Kita kumpul ramai-ramai. Macam mana cara dia? Seorang baca, yang lain dengar. Kemudian orang ni pula baca, yang lain dengar. Orang ni pula baca, yang lain dengar. Dengar, kalau salah kita betulkan, sama-sama perbaiki. Dalam pada masa yang sama, lebih baik kalau ada orang yang tahu sedikit ayat-ayat. Kalau kita tak boleh baca semua, ambil seayat, 2 ayat untuk kita tadabur, kita fahami, untuk kita belajar.
ada orang yang menerangkan Al-Quran. Maka kelebihan sangat banyak. Kerana orang yang bertadarus daripada awal hingga habis. Khatam Al-Quran ni sama ada kita baca Al-Quran dari A sampai Z, dari surah Al-Fatihah sampai An-Nas kita khatam, ataupun khatam Al-Quran dengan kita mendengar Al-Quran. Ada dua cara khatam Al-Quran. Sama ada baca saja dari mula sampai habis, ataupun kita dengar dari mula sampai habis, ataupun kita baca, orang lain dengar, orang baca, kita dengar, kita bertadarus, kita tadarus. Kita tadarus di rumah Allah. Illa nazalat alaihimus sakinah. Tidak lain ketenangan turun ke atas mereka. Sakinah ketenangan, ketenteraman. Apa itu dalam Islam sakinah? Yang disebut biasa orang kata keluarga sakinah, keluarga yang tenang, yang tenteram. Apa dia? Tenang, tenteram itu bahasanya kita ni hilang stres. Duduk di rumah Allah, belajar kitab Allah, adanya as-sakinah, hilang stres. Wa ghasyiyatuhum rahmah, rahmat menyelubungi mereka. Wa haffathumul malaikah, para malaikat meliputi mereka. Para malaikat meliputi, para malaikat ni mendoakan kita. Doa malaikat, Allahumma ighfir lahu warhamhu, ya Allah ampunkan dia, rahmatilah dia. Wa zakarahumullahu fi man indahu, Allah mengingati mereka itu diingati di sisi Allah. Allah ingat dia. Bila dia ada di dalam majlis tu, Allah ingat dia. Ni kelebihan mereka yang bertadarus Al-Quranul Karim. Bahkan baginda sallallahu alaihi wasallam tiap-tiap malam Ramadan, malaikat Jibril ajar Nabi Quran. Disebut dalam hadis muttafaqun alaih, wa kana Jibril yalqa'u fi kulli lailatin min Ramadan fayudarisuul Quran. Adalah malaikat Jibril menemui baginda sallallahu alaihi wasallam pada tiap-tiap malam dari bulan Ramadan, lalu Jibril mengajarkannya Al-Quran. Tadarus dengan Jibril. Jibril ajar, Nabi ikut. Jibril baca, Nabi ikut. Pada masa itu, pertemuan itu, Al-Quran dibaca secara teratur. Dari awal Al-Fatihah sampai habis. Maknanya Nabi SAW berdakwah Al-Quran ini turun mengikut peristiwa. Tempoh 23 tahun baru Quran lengkap 30 juzuk. Jadi sementara belum lengkap, tiap-tiap malam Ramadan Jibril datang. Apa yang sudah diturunkan, diteraturkan. Asalnya ikut peristiwa. Tetapi bila malam Ramadan, Jibril datang tiap-tiap malam, ajar Nabi SAW, diatur, disusun. Mengikut apa yang telah ditetapkan dari Lauh Mahfuz. Fala Rasulullah, maka sesungguhnya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam hina yalqahu Jibril, pada masa malaikat Jibril menemuinya, ajwadu bil khair. Sifat menjadi orang yang sangat pemurah, bertambah kemurahan Nabi, minar rihil mursalah, lebih dari angin yang bertiup. Maksudnya bagi dia SAW, kesan daripada bertadarus Al-Quran menjadi orang yang sangat pemurah. Sama ada orang yang sangat banyak beribadat, makin bertambah ibadatnya. Tolong orang makin kuat, tolong orang. Menderma, bersedekah, menyumbang, makin banyak, makin kuat. Kesan daripada baginda sallallahu alaihi wasallam bertadarus Al-Quran. Tadarus Nabi bukan sekadar lafaz Al-Quran itu, tetapi juga tadarus Al-Quran itu diteguhkan hati Nabi. Malaikat Jibril ni meneguhkan hati Nabi. Erti diteguhkan hati Nabi, diserapkan Quran itu dalam jiwa hati nurani baginda Muhammad sallallahu alaihi wasallam, supaya dengan dapat teguhkan hati Nabi, maka menjadi penyebab kepada baginda sallallahu alaihi wasallam termasuk golongan yang dapat menerima peringatan, ancaman, amaran, dan dapat
menyampaikan kepada umatnya. Dan mulia yang ketiga, peristiwa nuzulul Quran, turunnya Al-Quran, kita hari ini disebut sebagai umat Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Bila wahyu pertama turun, kita ni umat Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ini kita jarang tahu. Kita nuzul Quran, kita buat majlis khatam Quran. Majlis khatam Quran, Imam Nawawi dalam kitab At-Tibyan menyatakan hukum sunat muakkad kita menghadiri majlis khatam Al-Quran dasar riwayat Ad-Darimi, di mana Anas bin Malik bila khatam Al-Quran menghimpunkan keluarganya jamaah waladahu wa ahla baiti fada'a lahum, lalu sama-sama berdoa. Lepas khatam Al-Quran berdoa, moga-moga Allah berkenan segala doa. Bila kita dah khatam Al-Quran, kita mohon petunjuk Allah Subhanahu wa ta'ala. Dalam pada masa yang sama, Al-Quran beri penting sebagai kitab petunjuk yang nak membetulkan jiwa hati kita. Yang hari ini segala masalah timbul kerana kita jauh daripada petunjuk Al-Quran. Afala yatadabbaruna Al-Quran am ala qulubin aqfaliha. Maka apakah tidak mereka memahami Al-Quran, ataukah terhadap hati mereka tertutup? Afala yatadabbaruna Al-Quran walau kana min indi ghairillahi lawajadu fi ikhtilafan katsira. Maka apakah tidak mereka tadabbur Al-Quran, kalaulah Quran itu bukan dari sisi Allah, nescaya mereka mendapatinya perselisihan yang sangat banyak. Hari ini umat berpecah kerana mereka jauh diri mereka dari Al-Quran. Moga-moga dengan Al-Quran menjadi syafaat kepada pembacanya di hari kiamat kelak. Jadi cukup setakat itu. Aku liqouli hadza wa astaghfirullah li wa lakum, bagi mengambil keberkatan di antara mustajab doa orang yang berpuasa, doa yang tidak ditolak oleh Allah Subhanahu wa taala. Jadi sama-sama kita doa supaya kita dijauhkan segala bala bencana COVID-19 ini, dengan barakah Ramadan, dengan barakah kita berpuasa, dengan barakah kita duduk dalam majlis ilmu, kita memperingatkan diri kita dengan Al-Quranul Karim. A'udzubillahi samil alim minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Allahumma arhamna bil Qur'an, Allahumma arhamna bil Qur'an, Allahumma arhamna bil Qur'an waj'al lana imama wa nura wa huda wa rahmah. Allahumma dzakkirna min ma nusina wa 'allimna min ma jahilna warzuqna tilawatahu ana al-laili wa atrafan nahar waj'al lana hujjatan ya rabbal alamin ya rabbal alamin ya rabbal alamin. Allahumma inna nas'aluka ridhaka wal jannah wa na'udzubika min sakhatika wan nar. Allahumma innaka 'afwun karimun tuhibbul 'afwa fa'fu 'anna. Allahumma innaka 'afwun karimun tuhibbul 'afwa fa'fu 'anna. Allahumma innaka 'afwun karimun tuhibbul 'afwa fa'fu 'anna wa an walidina wa an ahlina wa anil muslimin wa an dzurriyyatina bi rahmatika ya arhamar rahimin. Allahumma ihfazna wal muslimin wa qina wa iyyahum syarral makhawif ajma'in واحفظنا من الفتن والوباء وشرور الغوغاء وصولة الظالمين واجعلنا من شر ما قضيته سالمين. اللهم ارفع عنا القهط والغلاء والوباء وجميع أنواع البلاء برحمتك يا أرحم الراحمين. بارك اللهم لنا في شهر رمضان، بارك اللهم لنا في شهر رمضان، بارك اللهم لنا في شهر رمضان. اللهم اكشف عنا البلاء والوباء والفحشاء ما لا يكشفه أحد غيرك. اللهم اغفر لأمة سيدنا محمد، اللهم ارحم أمة سيدنا محمد، اللهم استر أمة سيدنا محمد، اللهم اجبر أمة سيدنا محمد، اللهم اصلح أمة سيدنا محمد، اللهم عافي أمة سيدنا محمد، اللهم احفظ أمة سيدنا محمد، اللهم ارحم أمة سيدنا محمد رحمة عامة يا رب العالمين. اللهم اغفر لأمة سيدنا محمد مغفرة عامة يا رب العالمين. اللهم فرج عن أمة سيدنا محمد فرجا عاجلا يا رب العالمين. اللهم حوالينا ولا علينا، اللهم حوالينا ولا علينا، اللهم حوالينا ولا علينا. اللهم صيبا نافعا، اللهم صيبا نافعا، اللهم صيبا نافعا. اللهم
ولي أمورنا خيارنا ولا تولي أمورنا شرارنا اللهم ولي أمورنا خيارنا ولا تولي أمورنا شرارنا اللهم ولي أمورنا خيارنا ولا تولي أمورنا شرارنا ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. Sekian wabillahi taufik wal hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.